Yeah. Moni and Milo. Kita minum susu dulu. Minum susu Milo. Sini, sini. Sini, sini. Hey. Sini. Moni langsung tidur. Iya, sebenarnya iya, langsung tidur. Minum juga untuk tadi kalau gitu. Tidur. Minum sampai kalau tidur. Minum Moni sama tertidur ya. Mari minum susu. Mau lagi, no? Hey.
Ya sini. Sini ya. Nih. Ini lah. Antuk nih. Ya. Minum antuk. Minum antuk. Antuk. Iya. Ini lah. Antuk nih. Udah kenyang dengan antuk nih. Minum nih orangnya nih. Apa gitu? Hah? Gitu. Gigi nyamuk. Ya. Gigi nyamuk. Iya. Hah? Nah, gigi nyamuk. Itu di luar. Hah? Loh? Iya, keluar lagi. Apa ya? Susu itu. Susu lagi nih. Thank you.